Datang Pening beli selipar. Beli selipar. Demi mencari selipar. Tengok ah, pakai kasut selipar tak bawa. Macam itulah. Kena api. Ni comel. Kat tepi jalan ni. So, baru lepas makan, so kita berlapar balik, kita pergi jalan. Abang nak jalan mana ni? Tunjuk dulu. Ha. Kita nak pergi mana? Maiden kat mana? Kat mana? Main road. Ha. Yelah, kat mana? Depan sana, jalan kaki. Yelah, tapi jalan ni, kereta. Aduh. Laju. Kereta kat sini. Jom. So, kita jalan ke depan lah. So, dekat sini ada Oriental Hotel. Tu ada Happy Mart lah, bang. Tu Happy Mart. Tempat kita tadi makan pada Happy Mart. Tu bukan Happy Mart. Tempat lah. Happy eh. Tapi sini banyak ni lah, urut kaki lah korang tengok ni. Okay. Tempat urut ada 7E. Apa pergi 7E? Mana 7E je? Eh? Mana? Ni 7E. Wow, 7E je. Oh, boleh putus tangan. Allah. Oh, yo, kuning. Ni normal lah 7E tu, bawah ada saiz banyak. Ya, dia habis lah. Aku nak habis lah. Ni perempuan. Bawah tu lelaki. Hijau. Tali hijau. Ah, tu lelaki punya. Halus sali perempuan. Bila rasa tengok. Dah 8. Muat tak kasi? Muat tak kasi bang. Bukan abang 9 ke? Kita kat dalam Maiden sekarang ni. Okay. Kita naik tingkat atas untuk nak cari sleeper. So kat sini macam ada kitchen comel-comel. Kita usah-usah sekejap. Maksudnya? Saiz 8. Saiz 8 ni. Kita dah jumpa dia nak, dia beli sleeper ni. Tu sleeper yang dia beli. Aduh lah kan. Sleeper pilihan. Ui. B, tunjuk sikit sleeper sampai ke Maiden tu. Berapa ringgit? RM3.50. Beli sleeper sampai ke Maiden weh. Aduh. Ciao Rasta. Kalau gambar awak tu tak jauh lah. Pergi side kan? Lepas tu? Cantik oh ni dessert shop ni. Okay, sleeper pun dah dapat. So kita jomlah balik ke hotel. Tapi dalam perjalanan tu, kalau nak makan boleh singgah nasi kandar yang clear, ada dekat Penang Road. Okay, yang ni view hotel kita orang, sea view. So jomlah kita menikmati pemandangan sambil minum air.